2023 1 minute makeup challenge. Let's go. Zaman dah berubah yang dulu memang I fail, but now I akan buktikan kat you. Mari kita mulakan sekarang. Sunscreen. Sunscreen. Jangan cakap easy. Kau cakap nanti kan memang. Okay, tak tutup easy. Then ambil bedak compact powder Magic Pink. Pasta. I pakai brush je sebab I nak very medium coverage. Tak nak macam pekat sangat. Tak nak, aku tak nak terlalu, tak nak terlalu heavy. Dah berapa minit lagi? Oh, lagi setengah minit. Okay, then blusher. Ni blusher Haus. Okay, buat kat hidung, buat kat mulut, buat kat mata sikit. No, tak ada masa untuk kau tutup produk. Blend pakai jari. Sikit-sikit lagi. 2 saat. 2 Okay. 1 Serius, ada beza tak guys? Natural gila. Cantik kan? Sebab tu I cakap zaman dah berubah. Pakai stick produk dan compact powder je, cepat dan cantik. That's it. Tadi kan I pakai powder kan, kau tengok ya, I boleh reapply sunscreen ni every 2 hours. Guna sunscreen stick ni je on top of the powder. Dan makeup tak bergeraknya. Kau punya makeup remain lagi glowing adalah. Kau nampak? Lagi satu, dia ada sun teknologi. Dia bagi you calming effect. You akan tenang aja fikiran you. Sesuai untuk orang-orang yang tengah galau, tengah depressed, tengah anxiety, tengah stress macam I ni. Selain dia bagi glowing effect, kulit you terlindung. So, I cabar you buat 1 minute makeup challenge ni untuk tahun 2023. Let's go.